everyone. Good morning, good afternoon, good evening, in whichever part of the world you are. I am Dr. Uma Kanka from New Delhi, India, and this webinar, I welcome you all to this webinar. I will briefly mention to you about the ASHI International Committee. Myself as chair, with Aziz as co-chair, and Jeanette as board liaison, Jeanette from Hong Kong and Aziz from Canada, and with ASHI headquarters staff, Mandy and Kathy, and with the members all over the globe. We are running this committee to support the international members of the American Society for Histocompatibility and Immunogenetics. May I have the next slide, Mandy? Thank you. So this committee, as you see on the map, the stars indicate the locations of the members, where they are located. We are well represented all over the globe, and members are from different parts and bring to us different perspectives of the HNI laboratories, the education, and other activities related to our subject area. So we all meet and discuss and would like to support all the international members of the American Society of HNI. May I have the next slide? We have a webinar subcommittee, which is represented by Dr. Sally from Egypt, Dr. Aziz from Canada, Dr. Muhammad from Canada, and myself. And we discuss with the committee members and our board liaison and the ASHI staff, and finalize programs for every month, some multilingual webinars to support the members in their own languages that they speak. We discuss issues related to HNI laboratories and consider that this is going to be an educational and interactive webinars for all the members who wish to take forward the HNI as their mainstream career path. Next slide, please. And in this interest, these webinar series are named as ASHI Speaks Your Language, which we organize almost every month. And we consider subjects like HNI related, transplant related, and also we are going to introduce in this year some soft skills and statistics and accreditation, as well as proficiency testing for the increased information related to these areas. Next slide, please. So this committee is represented, it's kind of a stretched hand of the ASHI to the international members. We basically help collaborate, share knowledge, experiences in the field of HNI. Our aim is to promote ASHI internationally and stimulate with active engagement with the international members as part of ASHI's mission and vision. So the International Committee was first reinstated in May 2020, and the goals are structured into 4 main objectives: outreach, education, accreditation, and low-income approach. Next slide, please. So in these each activities, in the outreach, we are doing the multilingual webinars like what we have done, we are going to do today. We also have surveys, and to understand the needs of the members, we organize international receptions at the annual ASHI meetings, and we have social media interactive content on Facebook. In the low-income approach, the committee has worked towards reducing the membership fees for the low HDI countries, and we've also dedicated towards travel stipends for the members to attend the annual ASHI meeting. Towards accreditation, we have done a webinar related to the proficiency testing. We are also trying to design a kind of accreditation program where the international labs can be part of the ASHI accreditation. So we are promoting the ASHI standards through the educational events and lectures. And also in education, we are working towards joint events in collaboration with international societies, and we are looking towards international mentoring program, and also the ACHI modified certification for the international members. So we are working towards these goals, and we hope that the international members of ASHI will benefit through the activities of this committee. Next slide, please. So in the ASHI Speaks Your Language webinar series, we have already hosted multiple language seminars. We had in Spanish, French, Arabic, and Mandarin.
And today we are so happy that we have a speaker from Malaysia. She will be talking to us in Malay about the transplant program in Malaysia. These seminars, webinars are held monthly, as I mentioned to you. The registration links are sent via email or also on the International Interactions Facebook page. We post the notices, and then it's also available recorded version on the ASHI University. So those interested in ASHI membership, please do join ASHI and also be part of the committee if there is an opportunity to volunteer and enjoy and gain from the activities of the committee that are done basically for the interest of international members. If you're interested in being a webinar presenter or would wish to give an idea, please do contact Mandy at the email provided here, info@ashihla.org. Next slide, please. Thank you. And I now pass on to Dr. Eng, and I'm grateful to you for moderating today, and please introduce our speaker to the participants. Thank you. Thank you, Uma. Thank you. Salam sejahtera, selamat pagi pada hadirin. Dengan hati yang sangat gembira. Ini sebenarnya kali pertama saya host atau saya buat webinar dalam bahasa Malaysia. Jadi Dr. Maisarah, saya harap boleh faham kan? Ramai kawan-kawan kita kat Malaysia ada dalam attendees list. Jadi saya harap bahasa Malaysia okeylah, boleh pas. Okay, so Dr. Maisarah, I'm going to introduce you in English because we also have some of the international participants. So Dr. Maisarah is a transplant nephrologist in one of the renowned universities in teaching hospitals in Malaysia, and she's also affiliated to University of Malaya. And so today I'm very pleased to have Dr. Maisarah to share her experience with us regarding kidney transplantations in Malaysia, especially the challenges and also opportunities that we have here. Dr. Maisarah, over to you. Terima kasih, Dr. Eng. Okay, Dr. Maisarah, saya boleh nampak slides. Okay, terima kasih. Suara pun okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Maisarah. Saya adalah salah seorang pakar buah pinggang di Pusat Perubatan Universiti Malaya, or in English we call it University Malaya Medical Center. Tajuk pembentangan saya hari ini adalah mengenai pemindahan buah pinggang di Malaysia, halangan dan cabaran dalam bahasa Melayu. Saya tiada conflict of interest. Okay. Seperti yang mana kita sedia maklum di peringkat antarabangsa, kadar peningkatan pesakit buah pinggang adalah sangat tinggi dan kadar ini adalah meningkat dari semasa ke semasa. Ini adalah sesuatu yang tidak disangkal lagi kerana kebanyakan pesakit kita, terutamanya di Malaysia, mengalami masalah kencing manis dan hipertensi yang tinggi. Ini adalah statistik di Malaysia seperti mana yang anda dapat melihat di sini. Pada tahun 2008, hanya 4,606 orang pesakit telah baru didiagnos pada tahun tersebut. Malahan, angka ini meningkat 2 kali ganda pada tahun 2018, iaitu sebanyak 8,431 pesakit baru yang memerlukan rawatan dialisis. Kebanyakan pesakit ini menerima rawatan hemodialisis ataupun pertukaran darah sebanyak 7,200, segelintir peritoneal dialisis, okay, ataupun in layman words in Malay we call it cuci air. Hanyalah segelintir pesakit di Malaysia pada tahun 2018 mendapat pemindahan buah pinggang, iaitu sebanyak 90 orang. Seperti yang tergambar di dalam carta ini, peningkatan hemodialisis adalah amat ketara yang ditunjukkan di
rajah yang berwarna biru, sementara transplant adalah semakin berkurangan. Ini adalah jumlah keseluruhan pesakit yang tengah mengalami rawatan dialisis. Kebanyakan pesakit menjalani hemodialisis seperti mana carta sebelumnya, dan number yang anda nampak di sini adalah sebanyak 44,136, or in English we call it 44,136, and number ini adalah double daripada number yang terdapat pada tahun 2008 sepanjang 10 tahun. So kita tahu number ini akan terus meningkat dari semasa ke semasa seperti yang saya cakapkan sebentar tadi. Ini adalah kerana kebanyakan jumlah pesakit kronik diabetes dan hipertensi adalah juga meningkat. Tetapi sayang sekali hanya 1,800 jumlah transplant yang telah dijalankan semenjak awal sehingga tahun 2018. Ini adalah number yang sangat sedikit. Walaupun Malaysia mempunyai angka dialisis patient yang sangat ramai, dan ini adalah antara yang teramai di antara pesakit di dunia. Seperti di dalam rajah ini adalah global chart. Carta global di mana Malaysia mempunyai 200 ke 300 per million population yang mengalami masalah pesakit buah pinggang. Ini adalah tugas yang amat berat. Saya adalah pakar buah pinggang, saya bukan immunologi, tapi my interest is in transplant dan adalah khususnya kepada immunologi. Okey, carta ini menunjukkan organisasi di Malaysia, siapa yang menjalankan transplant di Malaysia. Okey, kita ada National Transplant Service, okey, dan ini adalah transplant center. Saya sangat beruntung kerana number transplant center di Malaysia semakin bertambah. And transplant center, pusat ataupun pusat transplant bukan lagi hanya dijalankan di government hospital, okey, hospital kerajaan yang di bawah Kementerian Kesihatan, tetapi juga dijalankan oleh hospital universiti di mana dikelolakan di bawah Kementerian Pendidikan, dan juga terdapat hospital swasta yang turut serta menyumbang untuk meningkatkan kadar transplantasi di Malaysia. Selain pada itu, mengenai kadar penderma setelah kematian otak, or we call it brain death, beberapa hospital telah dipertanggungjawabkan untuk menjalankan tugas ini. Di Malaysia ada 16 hospital yang tersenarai ini, iaitu Hospital Organ Procurement Unit, okay, untuk ditugaskan untuk meningkatkan kadar pendermaan organ setelah kematian otak, or brain death. Tetapi walaupun usaha itu telah dijalankan, seperti yang anda dapat dilihat di sini, deceased donation or pendermaan selepas kematian adalah masih statik ataupun mendatar. Seperti yang ditunjukkan di sini, pada 2021 ini adalah disebabkan wabak COVID. Hanya sebanyak 21 pendermaan berlaku. Pada tahun sebelumnya, yang mana ini lebih tepat, kita ada peningkatan, tetapi sekiranya kita melihat secara keseluruhan, number ini agak mendatar. Tiada peningkatan di kalangan pendermaan setelah kematian. Apakah halangan dan cabaran? Halangan dan cabaran yang kami hadapi ini termasuk kedua-dua program, iaitu pertama pendermaan setelah kematian otak, kedua adalah pendermaan semasa hidup or living donation. Fokus perbicaraan saya pada hari ini adalah lebih terhadap pemindahan semasa hidup kerana itu adalah bidang tugas saya, dan kepada pesakit yang agak berisiko dan agak mencabar kerana mereka ini mengandungi antibody yang tinggi or highly sensitized patient.
Cabaran yang pertama, sebelum saya meneruskan pembicaraan tersebut, halangan yang pertama yang kita seperti semua sedia maklum di Malaysia, kita ada jumlah pengikrar organ pledger yang sangat rendah berbanding dengan keseluruhan populasi. Mungkin adalah kerana kesedaran, kerana agama, kerana kepercayaan ataupun budaya. Tetapi kerja yang sangat kuat di kalangan pihak-pihak yang bertanggungjawab, saya berharap pada masa akan datang ini akan menambahkan kebaikan. Antara opt-in and opt-out, kita semua sedia maklum ada antara negara-negara telah membuat opt-out dengan jayanya. Tetapi di Malaysia kami masih opt-in strategi. Ini adalah kerana sekiranya pengikrar masih berada di tahap yang rendah, kami risau dengan pertukarannya strategi akan menyebabkan ramai rakyat yang tidak berpuas hati dan rasa no right, tiada kebebasan untuk bersuara. Disebabkan itu, sementara ini kami masih membuat opt-in strategi. Selain pada itu, dari segi kesihatan healthcare system, kita tahu benda-benda yang mencabar terutamanya mengenai pendermaan setelah kematian otak adalah mengenal pasti donor. Ini adalah kerana kami di pihak pakar buah pinggang adalah di sesuatu pihak yang lain dan donor diidentify oleh rakan sekerja yang lain, tetapi untuk mengenal pasti donor adalah satu kerja yang sukar. Dan macam mana untuk kita stabilkan ini donor di rawatan rapi sekiranya resources adalah limited, dan cabaran yang utama adalah kerana kebanyakan kaum keluarga waris tidak membenarkan untuk pendermaan berlaku. Saya highlightkan dengan warna merah di sini, immunological service and lab. Ini adalah antara faktor lain dan saya percaya kita ada banyak ruang untuk memperbaiki ini supaya servis ini lebih meluas dan boleh cover seluruh rakyat Malaysia. Dengan limitasi sekarang, saya difahamkan masalah keuangan, bajet yang rendah untuk kita meluaskan servis ini. Saya bercakap in the context of saya berada di Pusat Perubatan Universiti Malaya. Pada masa kini, locally di Universiti Malaya, di Pusat Perubatan Universiti Malaya, kami hanya membuat HLA typing low resolution in-house. Saya berharap kami akan membuat high resolution setelah mendapat kebenaran pihak atasan tidak lama lagi. Selain pada itu, HLA-DSA or donor specific antibody, flow cytometry, kebanyakan masa kami menghantar ke luar. Selain pada itu adalah limitasi di kalangan pakar bedah, pakar buah pinggang yang berminat menjalani transplant, immunologis, transplant coordinator sendiri dan pakar bios. Kerjasama di kalangan semua pihak ini adalah sangat penting. Selain pada itu, tempoh masa menunggu, terutamanya di kalangan penerima yang menunggu penderma setelah kematian itu adalah sangat ramai. Tidak disangka lagi masalah kewangan adalah masalah utama dan faktor pesakit adalah memainkan peranan penting. Kebanyakan pesakit di Malaysia bila kita tanya ataupun explore ataupun cuba mengenal pasti masalah kenapa mereka tidak berminat untuk menjalani transplant adalah kebanyakannya tiada penderma hidup. Sekiranya mereka ada penderma hidup itu adalah sangat borderline. In Malay we say it, cukup makan. Sama ada penderma ini mengalami masalah yang sama iaitu hipertensif tetapi mempunyai buah pinggang yang bagus, ataupun umur penderma ini adalah agak lanjut kerana mereka di kalangan ibu bapa. Kebanyakan pesakit dialisis di Malaysia juga mengalami masalah jantung. So sekiranya ini
jantung kapasiti tidak mencukupi, adalah sangat sukar untuk kita proceed ataupun meneruskan pembedahan yang besar. Dan ini adalah focus of interest yang saya berminat untuk bercakap pada hari ini. Penerima yang mempunyai kadar antibodi yang tinggi dan tidak dinafikan apabila mereka menunggu dalam waiting list yang agak lama, mereka akan mengalami komplikasi-komplikasi yang lain mengenai buah pinggang. Ini adalah statistik pendermaan organ di Malaysia. Ya, jumlahnya adalah sangat sikit. Pada saat ini kita hanya mempunyai 257,000 pengikrar, tetapi rakyat Malaysia adalah 33 million. So kita tahu kurang daripada 1% telah berikrar pada setakat ini. Nombor 2 adalah jumlah pembedahan sejak transplant 1997 hanya 2,780. Dan kami sangat berbangga kerana pada tahun lepas kami mendapat 56,000 pengikrar baru. Jumlah ini adalah jumlah yang terbesar dibandingkan pada sebelum-sebelum ini. Saya berharap ini adalah titik permulaan untuk meneruskan kesedaran di kalangan rakyat. Ini adalah jumlah penduduk di Malaysia. Okay. Data ini saya dapati dari transplant resource, Malaysia Transplant Resource. Sangat beruntung kerana daripada hospital-hospital yang telah dipertanggungjawabkan untuk actively mencari penderma yang telah meninggal dunia, pihak kebangsaan mendapat 555 referral. Jumlah ini jumlah yang sangat banyak, tetapi the actual donor, the one that we have a problem, kami mengalami masalah kerana hanya untuk penderma organ hanya 23 orang. Masalah ini kami perlu atasi satu persatu dan perlu menangani daripada pelbagai pihak, dan yang paling utama adalah kesedaran mengenai pendermaan organ. Seperti yang saya telah maklumkan sebentar tadi, kebanyakan masa walaupun referral itu banyak, tetapi di saat-saat akhir para keluarga ataupun waris tidak membenarkan untuk pendermaan itu berlaku. Okay. So, the strategy, apakah strategi kami? Strategi kita tahu untuk menambahkan donor bagaimana. Pertama, of course, daripada pendermaan organ, daripada penderma yang telah meninggal dunia, tetapi ini adalah kerja yang berterusan. Hopefully, satu hari nanti kami akan dapat meningkatkan kesedaran di kalangan para pengikrar dan seterusnya boleh translate kepada para penderma. Di Malaysia pada setakat ini, kami hanya menjalankan donation after brain death, selepas kematian otak. Tiada kematian setelah heart stop beating, okay, ataupun jantung berhenti. The one that, of course, apa yang saya interested sebagai pakar buah pinggang yang menjalankan memeriksa pesakit sebelum transplant dan selepas transplant, usaha kami adalah meningkatkan pendermaan semasa hidup. Bagaimana pendermaan semasa hidup ini dapat ditingkatkan adalah dengan cross the barrier ataupun all over, unless the patient having very major problem ataupun masalah yang sangat besar. Cross the barrier adalah di kalangan blood group yang tidak sama ataupun kumpulan darah yang tidak sama, dan di kalangan pesakit yang mempunyai kadar antibodi yang tinggi. Yang saya highlightkan dengan warna merah adalah di mana Malaysia belum lagi menjalankan transplantasi terhadap kes-kes seperti ini. Okay. Apa yang dimaksudkan dengan kadar antibodi yang tinggi or highly sensitized patient? I'm sure para pendengar di sini adalah sangat arif di topik ini. Kita tahu sekiranya pesakit kita mempunyai antibodi sebelum transplant akan menyebabkan reaksi yang tiba-tiba selepas pembedahan berlaku, ataupun yang sedikit-sedikit
ataupun yang kita panggil antibody mediated rejection. Ini adalah disebabkan beberapa faktor yang telah disenarai di sini. Tetapi dengan peningkatan dan penambahbaikan dari segi ubat immunosuppressant, kita tahu kebarangkalian untuk mendapat rejeksi ini adalah bertambah rendah. Okey. Pada masa yang sama, kita telah menjalani pelbagai-pelbagai cara ataupun strategi untuk kumpulkan pasien kepada kumpulan-kumpulan yang tertentu, sama ada mereka berisiko tinggi, sederhana ataupun rendah, dengan lab test, ataupun kajian makmal yang dibuat di HLA lab. Ini adalah ubat-ubat yang kita gunakan untuk kurangkan antibodi sebelum transplant. Okey, kita tahu plasmapheresis ataupun penukaran darah kuning, which is plasma, ataupun IVIG. Selain pada itu, pasien ini perlukan ubat yang sangat kuat atau immunosuppression untuk menyebabkan tahap immunity berada di tahap yang rendah dan mengelakkan rejeksi. Ini adalah British Transplant Society guideline. Apa yang dicadangkan adalah ubat-ubat untuk pesakit yang mempunyai kadar antibodi yang tinggi, mereka perlu menerima ubat seperti tacrolimus and mycophenolate. Selain pada itu, IVIG dan rituximab perlu digunakan sebelum transplantasi. Ini adalah ubat-ubat lain yang telah tersenarai yang boleh digunakan sama ada sebelum transplantasi untuk menyebabkan kadar antibodi berada di tahap yang rendah, ataupun digunakan pada masa transplantasi itu berlaku. Okey, ini adalah carta aliran di mana transplant di Pusat Perubatan Universiti Malaya. Kita pertama kali membuat living transplant pada 1991 dan pendermaan setelah kematian 1997 across the blood group, lain kumpulan darah yang berlainan 2014, and living unrelated maknanya mereka tiada kaitan kekeluargaan pada tahun 2020. Dan harapan saya adalah untuk penukaran silang ini berjaya dan ini sangat bermanfaat kepada pesakit yang mempunyai kadar antibodi yang tinggi. Apakah pengalaman kami dalam memberi rawatan kepada pesakit yang mempunyai antibodi yang tinggi? Ini adalah kumpulan kes yang kami ada, yang kami terbitkan pada tahun 2016, ya. Ini adalah pada mulanya bagaimana kami belajar mengenai antibodi yang tinggi dan bagaimana kami untuk menangani masalah ini, kerana kebanyakan pesakit kami mempunyai kadar antibodi yang tinggi. Kami tahu transplant adalah sangat penting, tetapi bagaimana kita nak prepare siap sediakan pesakit itu sebelum transplantasi. Pengalaman yang pertama adalah dengan pesakit yang pertama. Pada zaman dahulu sebelum tahun 2015, kebanyakan masa kami hanya memerlukan CDC cross-match. Kami tahu sekiranya CDC cross-match itu negatif, kemungkinan besar transplantasi itu akan berjaya adalah sangat tinggi. Pesakit yang pertama mempunyai CDC cross-match yang negatif, okay? So tak ada masalah untuk meneruskan transplantasi. Dan the donor adalah daripada kaum keluarga, iaitu emak kepada pesakit ini. Dia hanya mempunyai 3 mismatch, okay? Maknanya 3 HLA mismatch. Tetapi malang sekali pada hari keempat transplantasi beliau mengalami rejeksi di mana tahap kreatinin tidak menurun tetapi menaik.
kami membuat biopsi dan kami menghantar antibody kepada pesakit ini, dan kami tahu selepas result itu keluar, pesakit ini mengalami HLA-DSA yang mana jumlah A26 ataupun A26 sebanyak 4,958 MFI dan kelas kedua sebanyak 660. Dengan rawatan pertukaran plasma ataupun darah kuning selepas transplant dan IVIG, kami sangat bersyukur kerana pembedahan itu seterusnya berjaya dan sekarang pesakit itu menggunakan immunosuppression terapi sebagai maintenance. Okay. So semenjak daripada peristiwa ini kami tahu walaupun CDC cross-match itu adalah negatif, tidak semestinya rejeksi selepas transplantasi tidak berlaku ataupun kita panggil rejeksi yang tiba-tiba ataupun mendadak. Seterusnya selepas pada kes ini kami terus membuat protokol kami sendiri. Tapi yang saya akan diskuskan pada hari ini adalah pesakit nombor 4. Ini adalah antibody setelah terima rawatan dan kami proceed dengan kidney transplantasi. Okey, ini adalah protokol kami. Kami panggil desensitization, iaitu kami menggunakan rituximab dan juga penukaran plasma. Kami akan memulakan ubat tacrolimus 5 hari sebelum. Dan ini adalah maintenance dan kami menggunakan thymoglobulin sebagai induction dan pesakit ini memerlukan penukaran plasma juga selepas transplant pada minggu yang pertama. Okey, pesakit nombor 4 ini adalah pesakit nombor 4 yang saya hendak highlight di sini kerana beliau mempunyai tahap antibody yang sangat tinggi. Ini adalah Puan VS. Beliau adalah 52 tahun, perempuan, mengalami kegagalan buah pinggang dan telah menjalani rawatan dialisis 3 tahun sebelum transplantasi. Penyakit utama adalah polycystic kidney. Menjalani rawatan transplant pada bulan 3 2017. Penderma adalah mak yang berumur 70 tahun. Apakah risiko imunologi beliau? Adalah beliau pernah menerima pemindahan darah merah. Beliau mengandung pada sebelum ini. Untuk daripada segi assessment ataupun lab assessment, blood group adalah sama, kumpulan darah adalah sama di kalangan penderma dan penerima, mempunyai 3 haplotype mismatch. Sangat bagus kerana CDC cross-match setelah dirawat dengan DTT dan ASG adalah negatif, tetapi tahap antibody yang tertinggi yang beliau ada sepanjang rawatan susulan dan follow up kami adalah 11,568 MFI untuk B58 dan CW sebanyak 11,000. Dan bila kita proceed dengan kajian seterusnya iaitu flow cytometry, ia adalah positif. Apa yang kami buat adalah kami membuat beberapa plasma, pertukaran plasma, dan kami menghantar antibody level untuk tahu apa tahap antibody setelah menjalani rawatan plasma. Beliau transplant pada tahun 2017, sekarang adalah tahun 2023. Dia setelah selama 5 tahun pada masa ini, kami sangat bersyukur kerana tahap buah pinggang beliau sangat stabil. Beliau hanya ada 1 episod yang kita tak nak, iaitu beliau telah mengalami CMV disease. Pada masa itu beliau perlu dimasukkan ke dalam ward pada jangka masa yang lama dan menerima rawatan, dan pada masa itu jugalah mycophenolate terpaksa diberhentikan. Tetapi dengan pemberhentian, walaupun dengan pemberhentian mycophenolate, tahap buah pinggang beliau masih stabil pada tahap ini dan beliau hanya menggunakan 2 ubat imunosupresi pada tahap ini, iaitu prednisolone dan juga Evergraph. Seperti yang anda boleh lihat di sini, HLA-B58 dah hilang, yang tinggal adalah HLA-C allele. Okay? So ini adalah transplantasi yang telah dibuat.
apakah outcome pesakit-pesakit ini ataupun keputusan jangka masa panjang untuk pesakit-pesakit ini. Sebab kita tahu walaupun beliau telah transplant, kemungkinan besar the kidney function akan deteriorated dan berbanding dengan pesakit yang tiada masalah antibody. Ini adalah risalah yang telah kami terbitkan pada tahun 2020 yang mana kami melihat kepada setahun outcome setelah transplantasi di kalangan pesakit yang mempunyai antibody. Okay, kami mengumpul semua pesakit kami pada tahun 2016 hingga 2018. Mereka adalah di kalangan yang mempunyai kadar antibody yang tinggi. Kami menggunakan protokol yang telah saya bentangkan sebentar tadi. Kebanyakan pesakit yang mempunyai kadar antibody adalah pesakit yang mempunyai tempoh masa yang lama menjalani rawatan dialisis sebelum transplantasi. Seperti yang anda dapat dilihat di sini, kebanyakan pesakit ini adalah flow negatif, tetapi ada 20% di kalangan pesakit ini adalah flow positif. Pada bulan pertama, ketiga, ke-6 dan ke-12 iaitu setahun, tak ada perbezaan di kalangan mereka yang mempunyai antibody ataupun tiada antibody. So, ini kes kami yang kedua. Pesakit ini masih menunggu untuk ditransplantasi kerana pesakit ini mempunyai kadar antibody yang tinggi. Ini adalah Madam SNA. Puan SNA, dia adalah 35 tahun, sekarang masih menjalani dialisis. Beliau telah menjalani transplant pada tahun 2010, tetapi beliau terpaksa kembali kepada dialisis kerana rejeksi. Beliau sudah berkahwin dan telah menerima pemindahan darah merah. So kita tahu pesakit ini immunological risk sangat tinggi sebab transfusi, pregnancy dan juga adalah transplantasi yang kedua. Apakah protokol yang bagus untuk kita jalani? Bermacam-macam rawatan yang ada, tetapi bagaimanakah untuk kita mengurangkan tahap antibody? Tetapi sebelum itu kita perlulah memahami berapa tinggi antibody yang pesakit ini ada. So, ini adalah keputusan asal pesakit ini. Ini adalah yang terbaru di tahun ini, bulan 2, 2022. Tetapi pesakit ini ada menjalani ujian flow cytometry pada November 2019. Kita tahu pesakit ini adalah flow positif dengan channel shift 171 untuk B cell, dengan pronistreated jumlah ini meningkat sedikit. So, adakah kita patut proceed dengan transplantasi di kalangan pesakit ini ataupun kita biarkan dia menunggu? So, disebabkan kami masih tidak pasti dan ini adalah result pada tahun 2019. Kami hanya membuat low resolusi pada tahap itu, di mana dia telah disenaraikan untuk mempunyai multiple level, banyak antibody, terutama pada kelas kedua. Cumanya tidak tahu yang mana satu adalah DSA yang sebenar. Ini adalah kerana kami hanya membuat low resolusi yang rendah untuk tissue typing. So kita tahu the problem is, masalahnya adalah dekat loci DRB115 dan juga DQB16. Dan juga DQB103 ataupun 03. So ini adalah keputusan antibody pada tahun ini setelah 2 tahun beliau datang kembali. Daripada result ini kita tahu beliau mempunyai dekat DR15 adalah telah disenaraikan sebagai antibody dan DQ7 yang mana the loci yang
yang bermasalah adalah DRB1 dan juga DQB1. Okey, DQB1 dan DRB1. Okey. Setelah kami mempelajari dengan lagi detail dengan high resolusi yang tinggi, kita tahu repeat antibody untuk pesakit ini yang bermasalah sekarang ini adalah DR15. Okey. So pendapat daripada pendengar adalah sangat dialu-alukan kerana ini adalah bidang utama anda. Okey, tapi sebagai pakar klinikal yang saya nampak yang bermasalah ini adalah DRB1 1501 yang mana pesakit ini mempunyai antibody sebanyak 5601. DQB1 0301 dengan high resolusi, okey, kami mendapati itu sudah tiada. Okey, kami juga repeat the flow. Kami sangat bersyukur flow ni setelah kita ulangi kajiannya adalah negatif. So dengan itu saya sangat berharap agar pesakit ini dapat ditransplant dalam masa yang terdekat. Macam manakah, apakah permasalahan bila kita menghadapi situasi ini? Banyak soalan mengenai apakah level yang selamat, adakah kita patut campur level-level ini, apakah perbezaan kelas 1 dan kelas 2, adakah losa yang berbeza membawa maksud yang berbeza. Ini adalah studi di kalangan Switzerland cohort. Okay? Mereka meneliti sebelum transplant pesakit yang mempunyai antibody, sebanyak 411 yang mempunyai antibody. Adakah antibody itu directed, antibody terhadap penderma, adakah membawa kesan yang buruk? Jawapannya ya, sebab bila yang ada directed to penderma ataupun tertumpu kepada penderma, tahap rejeksi adalah sebanyak 20 ke 30%. Adakah berbezanya antara kelas 1 dan kelas 2? Saya percaya ini adalah sesuatu yang semua kita sedia maklum adalah kelas 2 membawa kesan yang lebih buruk berbanding kelas 1. Adakah gabungan jumlah antibody itu sangat penting? Studi ini menunjukkan sekiranya kandungan MFI di tahap 1000 dan ke bawah, kadar rejeksi adalah sangat rendah berbanding dengan lebih kepada 10,000. Okey, pesakit yang saya maklumkan tadi adalah di antara 5,000 ke 10,000. So dia adalah di sini. Okey, ini adalah retrospektif, maknanya studi yang ke belakang. So okey, adakah kita tahu kelas 2 mempunyai lagi banyak masalah daripada kelas 1, dan bila kita directed, adakah different losa yang berbeza membawa tahap rejeksi yang berbeza? So traditionally, okay, secara dasarnya kita akan tengok kepada A, B and DR. Tetapi saya pasti di negara luar sana kita telah membuat DQ, DP dan sebagainya. Dan studi ini telah mengatakan kalau pesakit mempunyai antibody terhadap DP, risiko yang sama juga dengan DR, di mana mereka akan mengalami rejeksi. Ini adalah studi yang berlainan, tetapi studi ini agak meyakinkan. Masalah dengan studi ini adalah number pesakit adalah sangat rendah, hanya 36 pesakit yang dikaji. Studi ini menunjukkan pesakit punya survival dengan kidney punya survival, okay, adalah sama di kalangan pesakit yang ada antibody dengan tak ada antibody. Berapakah jumlah antibody mereka? Mereka mempunyai kandungan antibody yang agak tinggi sebelum desensitization. Pesakit ini menerima rituximab dan juga rituximab, dan ini pertukaran plasma yang saya nyatakan tadi sebelum transplantasi juga. Dan the outcome sangat mengagumkan. Okey,
Dan sebagai pakar klinikal, kami kena berfikir apakah tahap maksima kami untuk menerima seseorang itu sebagai pesakit transplant. Sememangnya kami memerlukan kombinasi lab kajian makmal untuk menganalisa pesakit-pesakit ini. Hanya satu test tidak cukup kerana kita perlu menginterpretasi dengan semua kajian-kajian supaya kita dapat mendalami dengan sebaik mungkin sebelum kita memberi rawatan. Kerana sekiranya kita memberi rawatan yang berlebihan, ini menyebabkan tahap imunisasi pasien akan bertambah lemah dan rendah dan merisikokan pesakit kepada penyakit-penyakit berjangkit. Dan apakah tahap level MFI yang kita benarkan untuk proceed? Saya sangat kagum dengan British Transplant Society guideline yang mana dalam guideline ini mengatakan sekiranya CDC negatif dan MFI bawah 5,000 kita boleh proceed dengan transplant. Tetapi saya percaya ini bukan general concept. Dia bergantung daripada center ke center kerana kita tiada kajian yang besar untuk mengatakan bawah 5,000 adalah selamat. Sesetengah pakar buah pinggang mengambil bawah 1,000, sesetengah bawah 2,000 dan sesetengah bawah 3,000. Pada pendapat saya, selagi mana flow itu negatif dan pesakit menjalani rawatan desensitization, kemungkinan besar rejeksi yang mendadak atau tiba-tiba tak akan berlaku. Berbalik kepada ini adalah rajah yang sangat digemari oleh pakar buah pinggang kerana walaupun pesakit ini mempunyai kadar antibodi yang tinggi, tetapi sekiranya kita biarkan mereka terus menjalani rawatan dialisis, kita tahu tahap dan kadar kematian yang tinggi akan berlaku di kalangan mereka yang terus menjalani rawatan dialisis. Disebabkan itu, transplant adalah the only terbaik, mood yang terbaik untuk pesakit-pesakit untuk menjalani kehidupan seperti sedia kala walaupun di kalangan mereka mempunyai CDC yang positif. Untuk kehadapan, saya tahu sememangnya di negara kami banyak lagi kami perlu bekerja keras, terutamanya kesedaran di kalangan rakyat kami. Di mana nombor duanya bagaimana kami untuk menangani pesakit-pesakit yang mempunyai antibodi yang tinggi. Adakah kita biarkan atau kita proceed dengan transplant tetapi dengan kajian yang teliti dan juga rawatan yang rapi. Sememangnya bagus sekiranya kita dapat menggiatkan lagi dan increase kita punya facilities, terutamanya untuk train, untuk melatih ataupun kerjasama dengan pihak luar supaya kita dapat melahirkan ramai lagi pakar-pakar di dalam bidang imunologi dan juga kerjasama. Sememangnya saya berharap pemindahan buah pinggang silang ini akan terlaksana supaya ini dapat membantu pesakit-pesakit yang mempunyai kadar antibodi yang tinggi. Dengan berakhirnya slide yang terakhir, saya berhenti ucapan saya di sini dengan ucapan terima kasih. Terima kasih Dr. Maisarah for excellent presentation. Terima kasih, perbincangan hari ini amat berfaedah. Okay, so mari kita go through questions ya. So Dr. Umar ada question pasal brain death. Dr. Maisarah, would you please explain further brain death donors status in Malaysia? Dr. Umar is interested to learn more. Let's say how often we have such a transplant donors. Hi, Dr. Umar. Brain death in Malaysia is something that we need to work more. I will say that we need to work more from the beginning, which is donor, from the beginning, which is public awareness.
We have a team for donor identification. This team involves the anesthesiology, the emergency physician, the neurologist, and also the neurosurgeon. So those that involve with patients that likely to develop brain death. So this group of colleagues help us a lot in identifying the potential donor and refer this patient to we call it National Transplant Community, because we have one organizations that involved with cadaveric transplantations. So with that kind of referral, the team will evaluate further and the ICU team will manage this patient, because once we identify a potential donor, this patient will be bring to the ICU for the ICU to manage this patient and sustain this patient. That's a lot of challenges, because sometimes we might don't have enough ICU capacity to bring all these patients. That's number one. Number two is, of course, the manpower, because, of course, our anesthesiology, our brain surgeon, all are busy with other works as well. Number three is the patient perception, sorry, not the patient, the family perception itself. Since the awareness is still low and our pledger number is very, very, very low. So they can't accept and they can't, what we call it, digest why they need to go ahead with this disease donation. That's a huge challenge. I can list it all along the way, but that's a struggle for now. But thankfully, like I've mentioned just now, the number of referral has been increasing. It's just that it has not yet been translated to the actual donor. So if I can ask, what percentage would be live related and what percentage is deceased donor? Okay. As for last year's statistic, I think we have about 100 HKL 133. My center is about 60, about 180 maybe living, but it's only 40 deceased donations. 40 for the whole year. So it's very little. So something that we need to work more, but of course it's beyond nephrologist capacity as well. But we need to help our colleague to increase the public awareness. That's definite, that's everyone's job. And at the same time, while waiting for that to work, I suppose we need to move on with living donations and we need to embark with across the barrier, HLA incompatible, ABO incompatible. We kind of have no choice because the outcome is much better rather than live than on dialysis. I have many patients that they are under the waiting list, under the transplant waiting list, waiting for cadaveric donations. She's now is like, I think 15 years on dialysis or 17 years on dialysis, only then she got the offer. Yes, that's the situation in Malaysia. But unfortunately, she can't go ahead with the, because she stopped already, they call her for workup. But unfortunately, she can't go ahead for that. That's the sad story for me because all her vessels become calcified. There is no room for anastomosis. So it's a very sad thing indeed. But as what best we can help these populations, yes, again, is awareness, because I'm sure Dr. Eng agree with me that we have many motor vehicle accidents in this country. But it's just that the awareness perhaps is not there as yet. It's the same situation in India. A lot of awareness required. Our cadaver donor is even lesser than what you say in North India. In South India, it's quite huge. Yeah. So I guess I have no choice, Dr. Umar, to go ahead with living and work hard for living. Okay. Well, we have another questions. Dr. Maisarah, do you know how many HLA laboratories in Malaysia? Now, I see that Dr. Irene BT, they are on the line, so we know IMR, National Blood Centers. Yes. Yeah. So that's only two. Thank you, Dr. Eng. Right. You have highlighted it. So unfortunately, I mean, our two colleagues from the labs, they are in the audience. Otherwise, I'll bring them up for to respond to the question. We have only two at the moment, PDN and also the IMR.
And of course, I understand that in terms of the budget, the capacity, the manpower, the resources, it's all kind of limited. I'm sure they are willing to do more and more tests and cover the whole country, but it's just that if the resources is being limited, the financials is being limited, how you can do the ASA for everybody in this country, and we have about 50,000 of patients in stage dialysis. Yeah. And Dr. Maisarah, you bring up one very important question, especially in this economy climate. We know that transplantation, the treatments, the medications, they are many of these medications actually also imported, and the lab tests, which the expiry date is also not that long for some of this reagent. So what would be, I mean, in this, of course, a lot of resources were put into fighting COVID in the last 2 years. Do you see, or have you come across, this economy or social impacts that have actually bring, what does this change, in terms of COVID and now sort of lesser COVID period in terms of the national transplant program? Yeah, we really hope. I think I just attended a meeting yesterday with the other team members. I think what they plan to do, and they are already did it actually, bring forward to increase the budget for health facilities. If the budget for the health facilities is increases, so hopefully we can get more budget for kidney transplantations. Because I think there is one published paper by our Malaysian friends did mention that only 6% from the health kind of budget being spent for transplantation. Huge budget has been spent for dialysis. Again, perhaps the awareness is still kind of need to be implemented, reinforced in that particular area, because we know that long-term run hemodialysis is much more expensive as compared to the kidney transplantation. So we should invest more in kidney transplantations. Thank you. That's indeed very true, especially with the slides that you show just now, that even for those that CDC cross-match positive, in fact, they have a better outcomes in long run. Yes. Uma, your hand's raised. So I wanted to know, as what are the immunological assays? Are all these assays available in your center to do the cross matches, the flow cytometry, antibody monitoring? If it is available in your own hospital, then I just wanted to know that. Sure, Dr. Uma. Dr. Uma, I think you are very interested because we did everything, right? it looks good on presentations, but unfortunately, if I can send to you, Dr. Uma, you'll be grateful. So basically, only ASHI, I'm talking about my center alone, not Malaysia as general, because I understand that under the Ministry of Health, they do send to IMR and PDN. But for my center, because of they have limitation as well. So from our center, we only do actually low resolutions from our lab. Yes, the DSA, flow cytometry, CDC cross-match, we send it to Singapore. Oh. That's why all the result looks nice and beautiful. High resolution, we send it to the GIMS lab, which is kind of collaboration with University Malaya. That's high resolutions. But I think my head of unit now being fighting that to get a high resolution as in-house. And hopefully from there on, we can have our HLA antibody lab. But again, we want Dr. Ng coming back here to be our expert here for HLA antibody lab. For HLA antibody lab as well as the flow, because of course, it's not just resources, Dr. Uma, we need the expertise as well. We need to train personnel as well. So I hope if anyone interested to go to your center, Dr. Uma, especially the scientists, we will discuss on the email how these programs can be supported. This is what international cooperation is, and we would like to make some mentor-mentee or some kind of facility so that we can support the program in the neighboring countries. That's very kind of you. That's very important. That's what we want. We will try to work some for this. So we have international colleagues in the call.
Yeah, we have Malaysian colleagues, international colleagues. So as you all hear that we are actively from Malaysia, we are actively sharing, let's say, the challenges we have here. We need more informations. If you could share, feel free to contact us if you're looking for collaborations, if you are interested in knowing more about the Malaysian transplant program. Feel free to reach out to us. I mean, yeah, in the committee, I'm always you can always send me an email, because not only we have Dr. Maisarah, we also have Dr. Irene, we also have Viti from the national laboratories, Malaysian laboratories. So we actively look out for opportunities to learn from you, to collaborate with you, and of course, we hope to further develop the transplant program, the HLA laboratories, technicals, theoreticals, in Malaysia. We hope to do more for our patients in Malaysia. Well, with this, I think time due. I just want to make one announcement, which is important. This is a, Mandy's. So this webinar, as you know, is being recorded. Mandy will send an emails to your registered email address with the link where you should respond to the survey, and then you will get, let's say, you can use the records or perhaps like a certificates for your CME or the continuing education's points. Yeah. And with this, I thank everyone. I thank Dr. Uma, Mandy, Dr. Maisarah, especially for this excellent presentations today. We are very happy that we, in such the international platform, we are able to have things, the whole sessions, let's say, especially the presentations conducted in Malay, our national language. Thank you very much, everyone. And thank you for our colleagues from Malaysia Lab for your very good support. Thank you very much. Thank you, Dr. Maisarah and Dr. Ang and Mandy and all the attendees. Thank you so much. Yeah, thank you very much. All right, goodbye, and you have a wonderful day ahead. You too. Mandy, good night.